Dan bermakna Puan Nuridah Muhammad Saleh Dipersilakan. Sila Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. <coughs> Alhamdulillah rabbil alamin, wabihi nasta'in la hawla wa la quwata illa billahil alil azim Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ahli wa sahbihi ajma'in. Terlebih dahulu terima kasih Datuk Seri yang dipertua uh, kerana memberi ruang untuk saya bersama-sama uh, berbahas bagi uh, rang undang-undang pengangkutan jalan raya pindah jalan pindaan 2020 ni. Dan saya mulakan juga dengan membaca ayat Allah Subhanahu Wa Taala yang berbunyi: "Aguz bil min shaytanir Rajim, Ya ayuhal Lazin amanu, inna al khamru wal maizru wal ancabu wal azlamu rujusun min amal syaitan, tuflihun. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, bahawa sesungguhnya arak, judi dan pemujaan berhala dan mengundi nasib dengan batang anak panah adalah kotor dan dari perbuatan syaitan. Oleh itu, hendaklah kamu menjauhinya supaya kamu berjaya. Datuk Sri, Yang Di-Pertua, uh, pertama, ada empat perkara yang ingin saya uh, sentuh. Yang pertama iaitu tentang uh, penekanan elemen 3E. Saya ingin menyokong pendekatan 3E yang dibawa oleh Kementerian di mana elemen E, Education, Engineering dan Enforcement perlu diterapkan ke semuanya bagi memastikan kesan yang holistik dalam menangani isu pemandu mabuk. Berdasarkan jawapan menteri pada sesi jawapan menteri pada sesi jawapan menteri sidang dewan rakyat lalu, kesedaran melalui pendidikan akan diteruskan. Oleh itu, saya meminta pihak kementerian untuk menjelaskan secara terperinci berkenaan pendekatan melalui pendidikan yang telah dijalankan. Selain daripada itu, saya juga menyokong cadangan YB Pasir Putih berkenaan kesedaran melalui pendidikan yang perlu diterapkan sejak sekolah rendah dan juga sekolah menengah. Justeru sejauh mana kerjasama antara Kementerian Pengangkutan dan Kementerian Pendidikan Malaysia dalam wujudkan topik maupun subjek berkenaan dengan keburukan minum arak dan minum ber, dan minuman beralkohol serta implikasi yang timbul daripadanya. Datuk Seri yang dipertua, yang kedua ialah dasar toleransi sifar eh, yang juga telah pun disentuh oleh sahabat YB sebelah saya tadi. Eh, iaitu, langkah kerajaan mengetatkan undang-undang dengan menaikkan nilai denda sebagai suatu bentuk deterrence dan pengajaran kepada masyarakat wajar disokong namun begitu langkah pindaan undang-undang tersebut seharusnya disusuli dengan pendekatan dasar toleransi sifar sebagaimana yang disebut tadi telah pun diamalkan di beberapa negara antaranya Jepun Suatu dasar yang berkait dengan ketegasan kerajaan khususnya dari aspek penguatkuasaan undang-undang kepada pemandu mabuk tanpa bertolak ansur. Ketegasan ini berjaya mengurangkan kes-kes kemalangan pemandu mabuk ya, sejak ia diperkenalkan. Perkara ini bukan saja melibatkan mereka yang ditahan atas kesalahan memandu di bawah pengaruh alkohol, bahkan seseorang yang memberi pinjam kenderaannya kepada seseorang yang mabuk ya eh, turut dikira suatu kesalahan dan akan didenda seperti mana hukuman yang dikenakan kepada pemandu mabuk tadi. Tambahan lagi hukuman terhadap pemandu di bawah pengaruh alkohol juga tiada lagi budi bicara terhadapnya. Saya mohon agar cadangan ini dipertimbangkan oleh pihak kementerian untuk kita sama-sama menangani masalah ini. Kemudian yang ketiga ialah drive home wallet services, ya. Selain daripada itu bagi aspek pencegahan juga, kerajaan sewajarnya mewujudkan drive home wallet services seperti mana Eh uh, yang diwujudkan di Singapura ia merupakan perkhidmatan yang disediakan bagi membawa pulang seseorang di bawah pengaruh alkohol ke rumah Eh, sama ada menggunakan kereta persendirian ya eh, ataupun kereta yang disediakan ya eh, uh, dalam perkhidmatan tersebut saya kira cadangan ini telah banyak kali disuarakan oleh beberapa ahli-ahli yang berhormat pada sidang Dewan Rakyat tempoh hari. Namun begitu, setelah saya meneliti jawapan Menteri berkenaan cadangan tersebut, pihak Kementerian hanya menyentuh soal-soal syarikat-syarikat yang telah menyediakan perkhidmatan tersebut seperti MyDriver dan sebagainya. Walau bagaimanapun, saya kira cadangan ini seharusnya dikuatkuasakan di bawah kementerian dengan mewujudkan perkhidmatan tersebut di bawah kelolaan kementerian sendiri. Langkah ini juga boleh dilaksanakan dengan kerjasama daripada pusat hiburan awam seperti disko, pub, kelab malam ya dan sebagainya ya untuk melanggan perkhidmatan tersebut bagi memastikan pelanggan yang mabuk tidak pulang dalam keadaan mabuk. Mana-mana premis yang tidak mensubscribe uh, perkhidmatan tersebut wajar ditutup serta-merta. Justeru ia menzahirkan keseriusan ya, pihak kerajaan ya, dan bukan hanya bergantung kepada inisiatif syarikat-syarikat tempatan ya, malah uh, sebenarnya kerajaan sendiri ya, menunjukkan kesungguhannya. <tuh> Datuk Seri yang, yang dipertua, seterusnya yang terakhir iaitu tentang red zone. Uh, perkara terakhir yang saya ingin bangkitkan ya tentang red zone ini ialah uh, di mana red zone tersebut mestilah menepati kriteria-kriteria tersebut. Iaitu yang pertama, kes kemalangan pemandu mabuk yang tinggi dan yang kedua ialah kes pusat hiburan dan premis penjualan minuman beralkohol yang banyak dan yang ketiga ialah Kes jenayah yang tinggi sama ada berkaitan dengan minuman beralkohol ataupun tidak. Kawasan tersebut mestilah dijalankan penguatkuasaan yang lebih kerap dan lebih ketat. Seperti mana yang dijalankan, contoh yang saya sebut tadi, misalnya di Geylang dan Little India di Singapura oleh itu saya memohon agar Kementerian ya dapat menjalankan kajian bagi memastikan kawasan yang benar-benar mematuhi kriteria kar tersebut. ya um, uh, saya rasa uh, itu saja uh, yang ingin saya menukuk tambah daripada pandangan-pandangan uh, yang telah pun diberikan oleh sahabat-sahabat YB Senator yang lain tadi. terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.